Perbadanan Ekonomi Digital Malaysia MDEC menyasarkan 100,000 pendaftaran baharu bagi program tenaga kerja dalam talian e-Rezeki tahun ini. Bagi mencapai sasaran itu, MDEC akan menjalinkan kerjasama dengan Institut Pengajian Tinggi Awam IPTA bagi meningkatkan kesedaran pelajar mengenai peluang untuk menjana pendapatan. Tahun lalu, MDEC menerima pendaftaran lebih 70,000 peserta e-Rezeki. Kita punya perancangan ialah kita akan latih student-student khususnya tahun akhir pelajar-pelajar universiti untuk program kita namakan Global High Income Global Freelancer ni supaya mereka ada pilihan sama ada mereka nak cari kerja secara tradisional ataupun terus kerja melalui atas talian ni dengan platform-platform yang menawarkan kerja-kerja daripada dalam dan juga luar negara. MDEC katanya telah menjalin kerjasama dengan 5 IPTA dan merancang untuk menjalankan program itu di semua universiti seluruh negara tahun ini. Program dijalankan melalui pengendalian kursus elektif melibatkan pengajaran secara teori dan praktikal. Misalnya, program e-Rezeki ini saya ketahui sewaktu belajar di universiti dulu. Saya belajar di Universiti Malaysia Sarawak sewaktu kita dulu. Ada satu program dinamakan Karnival Kejaya lah. Malaysia banyak datang dan di situ dikatakan banyak exposure dapat. Bila saya sampai, saya nampak satu booth e-Rezeki. Waktu itu memang tak ada idea apa e-Rezeki dan sebagainya. Jadi saya datang bertanya, saya tanya mereka apa e-Rezeki ni dan mereka cakap boleh buat jana pendapatan secara sampingan ataupun sepenuh masa. Permintaan memang akan berbeza lah, bertambah lah. Memang ada perbezaan ketara, penambahan dia melebihi dua kali ganda lah daripada sebelum yang kita sertai program e-Rezeki lah. Dan dari segi suasana kerja, staff pun makin bertambah. Dan disebabkan permintaan bertambah, dia secara tidak langsung sebagai satu push factor untuk kita tambah staff. Pendaftaran dan kursus latihan boleh diikuti di 346 pusat e-Rezeki di seluruh negara.